Di sebalik kritikan UMNO, Ketua Penerangan Bersatu Wan Saiful Wan Jan mengakui Presiden mereka Muhyiddin Yassin akan menjadi poster boy dalam pilihan raya umum akan datang. Bercakap dalam satu ceramah di Semerong Johor semalam, katanya perkara itu telah pun ditetapkan daripada awal. Ini apa punya tak logik punya soalan. Daripada awal sampai habis Tan Sri Muhyiddin tu memang poster boy kita. Tak ada sebarang persoalan, tak ada sebarang keraguan, itulah dia. Lambang utama seorang pejuang yang sanggup hilang kedudukan sebagai timbalan Perdana Menteri, sebagai timbalan Presiden, semata-mata untuk mengembalikan integriti dalam negara. Sebelum ini, ahli MT UMNO Puan Azhar Kashi mencabar Perikatan Nasional untuk meletakkan Muhyiddin sebagai poster boynya di Johor sama seperti di PRN Melaka dengan menggunakan slogan yang sama. Bagaimanapun, Wan Saiful membangkitkan persoalan sama ada UMNO berani mengumumkan Presiden mereka Ahmad Zahid Hamidi sebagai calon Perdana Menteri parti itu. Fuad Zarkashi, Nur Jazlan, Khalid Nordin. Kalau kamu betul-betul berani, cuba kamu sebut siapa yang kamu nak namakan sebagai bakal Perdana Menteri daripada UMNO selepas PRU ke-15 nanti. Saya cabar namakan bahawa Zahid Hamidi akan jadi Perdana Menteri daripada UMNO. Kalau pengecut tak berani nak sebut nama Zahid, jangan duk sentuh Presiden daripada Bersatu.